Assalamualaikum, selamat petang, good afternoon, salam sejahtera kepada anda semua yang saya hormati, yang baik hatinya dan yang saya sayangi. Saya Noraini binti Ali daripada Kuala Lumpur, Malaysia. Sebelum saya teruskan kepada berita hangat sangat hangat dah dekat seminggu ni. Terima call, WhatsApp, Telegram dan sebagainya ya. Jadi sebelum saya teruskan, saya nak doakan dululah ya kepada rakyat Malaysia, kepada diri saya, anak-anak saya, cucu-cucu saya, ahli keluarga saya dan seluruh rakyat Malaysia, maksudnya seluruh rakyat Malaysia ya yang sedang bertungkus lumus atau ada di antaranya yang sedang fighting ya antara hidup dan antara hidup dan mati ya. So jadi saya nak doakanlah kepada kita semua ya. Saya doakan kepada kita semua semoga kita kuat dan dapat menghadapi pandemik COVID-19 ini ya dengan berjaya dan semoga Tuhan melindungi kita semua ya dan jangan lupa ikut SOP, jagalah diri kita, jagalah pemakanan kita ya dan keluarlah bila perlu sahaja ya. So jadi itulah doa saya kepada kita semua ya di negara kita dan juga di satu dunia yang menghadapi pandemik COVID-19 yang sangat-sangat menakutkan ini ya. So amin. Alright. So selain daripada itu saya juga nak bukanlah nak fanatik ataupun negatif ya. Cuma saya nak ingatkan di dalam keadaan situasi yang sebegini ya, diharap kerjasama, toleransi ya, kasih dan sayang ya akan timbul dengan kita semua. Janganlah kita menyalahkan itu dan ini ya, kerana ini semua adalah dugaan ya, dugaan daripada Yang Maha Esa kepada satu dunia ya. So jadi kita belajarlah bersyukur, belajarlah bersatu hati untuk menyelesaikan segala masalah yang kita hadapi. Inilah masanya untuk kita melihat bagaimana untuk kita menyelesaikan masalah kita bersama-sama di antara rakyat, badan-badan kerajaan dan sebagainya ya. So jadi saya harap kepada mereka yang suka menghina, mengaibkan orang, maki hamun, hentikanlah ya, hentikanlah. Cuba kita berhenti seketika, cuba kita renungkan apakah sebenarnya dan apakah yang kita inginkan. Adakah caci, maki, hamun, mengaibkan orang dan sebagainya. So renung-renungkan ya. So dengan tak melengahkan masa, saya terus kepada berita hangat Binance, Security Malaysia dan juga di dunia. Apa yang telah berlaku kepada Binance ya. Dalam perhatian saya hanya satu perkara sahajalah ya. Macam Jack Ma cakap lah ya. Jack Ma cakap apa? Hari ni hujan, besok petir berdentam-dentum ya. Tetapi pasti akan timbul sinar matahari ya. So, jadi untuk saya tenang, relax ya, jangan panik, jangan kelang kabut ya. Cuba baca artikel-artikel tu dengan betul ya. Jangan maksud saya jangan terburu nafsu, jangan terlalu cepat mengambil tindakan ataupun persepsi sendiri ya. So sekarang ni saya terus sajalah ya. So saya nak besarkan sikit ya. Alright. So Binance ni adalah the biggest the world bigger crypto exchange, Binance ya. Dan Binance ini sangat friendly dan sangat mudah untuk digunakan ya.
kepada mereka yang tak pandai pun dalam kripto akan jadi pandai untuk menggunakan Binance ini. Dan saya juga rasa berterima kasihlah kerana mempunyai satu apa ni exchange wallet ya untuk kita menyimpan mata wang digital kita ya. So jadi the world biggest crypto exchange is running into trouble everywhere. Untuk saya it is not any trouble ya. Untuk saya ia adalah satu kemuncak kejayaan pada Binance ya. So kita terus saja. So sebab ramai yang mungkin apa tersilap taksir atau tersilap membaca ke ya, sebab ada kala kita harus berhati-hati bila membaca dan jangan sampai kita tersalah menyampaikan kepada masyarakat ataupun orang sekeliling kita lah. So Binance, the world largest crypto exchange ya, it run into obstacle in Japan, UK, Canadian province of Ontario. Alright, so kita tahu dia maksudnya bukan masalah pada diri saya, ini bukan masalah ya. Pada saya orang-orang yang berjaya dia akan menerima benda ni dengan positif ya untuk kejayaan dia di masa akan datang. So kalau kita tengok Financial Conduct Authority lah, kalau di luar negara dia panggil FCA ya. Ban Binance Market Limited, a British entity ya, own dekat Cayman Island ya. So jadi ban Binance, okay? Financial Conduct Authority, FCA lah, ya. So kalau kita di Malaysia apa ni Security Commission lah ya, sebagai regulator untuk lesen dan sebagainya, okay. So memang betul dia ban ya. Tetapi jangan lupa baca artikel ni. Customer can still buy and sell crypto on the parents company website. Ya, sebab apa? Yang ini tak ada sangkut paut pun dengan FCA. Ya, itulah yang saya tanya di beberapa badan dan juga rakan-rakan lah ya. So jadi customer can still buy ya di Jepun, di mana tadi? Okey, di sini di Jepun, di UK, di Canada masih boleh membeli, but they cannot. Itu yang saya tanyakan juga di Security Commission. Apa yang dimaksudkan ban? Apa yang dimaksudkan dismiss ataupun cease? Okey, nanti kita pergi bila kita sampai dekat Security Commission. Okey, so but they cannot trade in Binance crypto derivative. Okay, so maknanya financial instrument based on the value of crypto, since derivative trading is an activities regulated by the FCA. So jadi apa yang Binance perlu lakukan, ikut saja FCA punya terms and condition. Kerana mungkin dulu tidak ada mana-mana badan untuk kontrol mata wang digital ya, terutama di dalam trading. Tetapi setelah dikuatkuasakan GDPR pada Mei 2018 itu, maka adalah timbul FCA dan sebagainya ya untuk mata wang digital. Sebenarnya kalau kita ambil pada positif ya, positive thinking, sebenarnya bagus ya, sangat bagus. At least for security for both side, untuk kedua-dua pihak ya, yang trade untuk trading mata wang digital dan juga untuk Binance. So itu pada pandangan saya secara peribadi. Okay, so now itu dia. So kita pergi the next kejap. Jadi kalau kita tengok di sini, bermakna dia tidaklah 100% ban kepada Binance. Dia hanya ingatkan Binance bahawa dia kena ikut Financial Conduct Authority. Ya. So jadi Binance kenalah apply ataupun mengikut pada akta-akta negara-negara tertentu. Ya. Alright, so now we go the next one. Ya. Sekejap.
Okey, ini pula daripada CNBC ya. Okey. Ini kita pergi pula kepada Crypto Exchange Binance to wind down derivative in Europe. Okey, yang ini kita pergi kepada Binance user di Jerman, Itali dan juga di Netherlands ya. With immediate effect not be able to open new features. Okey, kalau di dalam Binance ya, kita buka Binance punya apps tu, dia ada features, dia ada macam-macam, dia ada spot dan sebagainya, margin dan sebagainya. So bila kita tengok features ni, there are open new features ni, maknanya dia tidak dibenarkan lagi di Jerman, Itali dan juga di Netherlands ya. Features ni adalah trading sebenarnya ya. So kalau kita tengok trading, dia akan nampaklah pair ya, USDT, Bitcoin dan sebagainya ya. So jadi okay, account the exchange say is a statement of his website ya. Ini yang Binance ingatkan pada user mereka lah ya, tidak boleh immediate effect ya. Untuk Jerman, Itali dan juga Netherlands. User from this country will from a date to be announced later have dia mempunyai 90 hari ya. 90 hari days to close their open position. So open position ni maksudnya untuk trading. Okey, so jadi dia diberi selama 90 hari kerana it is not easy ya untuk orang tu bungkus ni macam tu tutup. Tak semudah itu ya. So bila kita buat trading ni, contohnya apabila mereka gunakan setting martingale, so selalu setting martingale ni it takes a long terms of trading. Long term of trading. So it needs time. Tak boleh nak agak-agak tutup macam tu je, tak boleh. So it needs time. We must give them a time. So jadi dia diberi selama 90 hari. Ada separuh orang yang menggunakan martingale tu untuk 90 hari, untuk 60 hari, 90 hari, untuk setahun. It depends kepada trader-trader yang melakukan trading di Binance ya. So ini adalah untuk Jerman, Itali dan juga Netherlands. Walau apa sekalipun saya pasti Binance tidak akan mengalah ya. Pasti Binance akan mengikut ya regulation ya, term-term kerana selepas dikuatkuasakan GDPR pada Mei 2018 tu memang banyak pertukaran on regulator dan sebagainya lah ya. So jadi kena ikutlah perkembangan tu dan saya memang selalu mengikuti perkembangan-perkembangan tu untuk kita mengetahui. Jadi di sini juga ya, di sini juga adalah untuk trading. Okey. So jadi kita pergi seterusnya. Okey, ini di coin index pula ya, di coin index okey. Di coin index, okay. So now kita tengok di coin index ya. So jadi di coin index UK Barclays Bank, sebab ada orang tanya dekat saya mengenai Barclays Bank ya. So jadi ramai yang terburu-buru, tidak betul-betul membaca, tidak betul-betul memahami ya. UK Bank Barclays said Monday is the blocking customer from using their debit and credit card to make payment to crypto exchange Binance. Okay, Barclays Bank ni dia bukan ban Binance. Dia block saja. Ya, dia block pada mereka di Barclays Bank yang menggunakan debit card ataupun credit card untuk membuat pembayaran atau pembelian di crypto exchange Binance. Okay, so di crypto exchange Binance, itu yang saya faham lah. Mungkin kalau orang kata, ini saya pun tak pastilah nak cakap macam mana kan. Alright, so jadi dia tidak dibenarkan lagi menggunakan Barclays debit card ataupun Barclays credit card untuk membeli mata wang digital di crypto exchange Binance ya. With effect from today, maksudnya daripada tarikh yang dia berikan itulah ya. It tend to stop credit card and debit card payment to Binance.
So, saya bagi contoh simple lah paling mudah contohlah macam saya beli dengan Binance guna CIMB, CIMB Click. Macam itulah maksudnya. So, CIMB katakanlah CIMB tak membenarkan saya lagi atau rakyat Malaysia. Itu contoh dia. So, di Barclays Bank ni juga dia tidak benarkan customer dia atau client Barclays Bank ni menggunakan debit card dan credit card tu untuk payment di crypto exchange Binance. Alright, so now okay, now kita pergi pula, kita part by part. Kita pergi, this action does not impact on the ability to customer to withdraw fund from Binance. So, saya harap anda boleh memahami apa yang saya nak cuba sampaikan di sini. So, jadi walau apa sekalipun, Barclays tak membenarkan untuk pembelian mata wang digital di Binance, tetapi mereka tidak ada masalah untuk mengeluarkan keuangan mereka ke atau mereka nak tukar kepada fiat currency daripada mata wang digital ke daripada Binance tak menjadi masalah. So jadi saya tak tahulah apa isu yang ingin disampaikan yang gembar-gembur, yang saya pun naik fed up lah nak jawab. Sebab apa saya pun bukannya orang otoriti kerajaan ke apa, tapi ini perkongsian personal personal perkongsian, jangan diambil sebagai untuk point untuk ini hanya perkongsian saja. Itu maksud saya. Saya hanya berkongsi untuk memberikan pencerahan, itu saja. Apa yang berlaku di Barclays Bank, apa yang berlaku di Jerman, di Itali, di Netherlands, apa yang berlaku di UK, di Japan dan sebagainya. Alright, so now the bank has been contacting customer who have used their card on Binance this year. So, bank dia buatlah tugas dia juga, tapi advising them it is stopping payment until further notice. So, bermaknanya mereka tidak membenarkan, Barclays Bank ni tidak membenarkan, dia dah berhentikan mana-mana customer mereka, client mereka untuk buat payment melalui debit card dan juga credit card daripada Barclays Bank ke Binance. Advising. So mereka dah nasihatkan kepada mereka bahawa payment tu telah diberhentikan. So jadi mereka boleh gunalah kalau dia nak guna kad lain ke, that is up to them lah kan. So jadi itulah maksudnya. Okey, sekarang kita pergi pula. Kita pergi satu persatu sebab orang duk sibuk cakap ban sana, ban sini, ban segala-galanya ban. So jadi tak ada ban apalah sebenarnya, Bangkok aja kot. Okey, saya nak berlawak sikitlah petang ni. Alright, sebab apa? Bukan saja stres, tak stres, tapi dengan nak fighting dengan suntikan suntikan vaksin yang kedua saya ada healing process lah untuk saya, alhamdulillah so jadi okey, kita pergi sekarang kepada yang paling hangat di negara kita. Okey. So dekat sini di Security Commission saya tak nak komen lebih. Okey, saya tak nak komen banyak-banyak. Saya cakap je dekat sini apa yang tertulis daripada Security Commission Malaysia. Okey, Security Commission Malaysia mereka nak, okey, ini pada saya lah maksud mereka ni, Binance perlu ikut Digital Asset Exchange DAX, DAX under section bla bla lah. Alright. So, semua DAX operator must be registered as recognized market RMO lah. Okey, mungkin untuk di negara kita untuk di negara kita, mungkin di US dia panggil berbeza, SEC dan sebagainya. So di negara kita dia kena ikut DAX. Okey, dia kena ikut DAX, maksudnya Digital Asset Exchange punya regulator So
Nak ikut ni dia kena register as a recognised market operator RMCO di negara kita. Ya, melalui Security Commission negara kita. Okay, so itu dia salah satunya, alright. So now, kita pergi kat sini, ini yang dia kata all for Binance. So kerajaan kita dia senaraikanlah 4 syarikat Binance ya. Dan Security Malaysia kita mengarahkan disable the Binance website, apps, application dia ya, selama dia bagi tempoh 14 hari lah. Dan immediate cease all media ya, marketing activity. Okey. Saya tak pastilah ya, mungkin ada di antara individual sebab saya tengok ramai yang individual yang menggunakan WhatsApp blasting, email blasting ya, diorang ada apps lah yang diorang gunakan. So jadi dia main redah aja, tidak ada permission ya, tidak ada permission, mereka main redah. Bila dia guna apps ni, dia akan dapat email kerajaan lah, orang-orang biasa lah macam kita, sebab saya pun dah kena. Beberapa kali sampai saya tulis nota dekat situ, saya kata please, kalau you nak hantar WhatsApp blasting, tolonglah minta izin. Ya, sebab saya pun tak suka sebagai orang biasa. Ini kan pula badan kerajaan ataupun badan berkanun di negara kita. Mesti orang kata, ya apa benda ni masuk-masuk duk nak apa suruh kita join. Dan masalahnya mereka menggunakan Binance. Itu yang masalah besarnya. So jadi dia publish dan sebagainya. Alright, so jadi bila dia publish, dia ambil data-data ni, tak tahulah macam mana dia orang buat ni sebab zaman moden ni macam-macam. So itulah dia kata immediate cease all media and marketing activity included circulating, publishing or sending any advertisement and or other marketing material whether via email or otherwise. Okey, so jadi sebenarnya pada saya lah, satu company yang besar, takkanlah Binance seteruk itu langsung tak tahu undang-undang ya, dan ambil orang-orang punya email, WhatsApp ke dan sebagainya untuk blasting ya, promote kan, sebab selalu yang apa saya tahu ya, selama saya bersama Binance, dia ada dalam website dia saja ya, dia akan blasting. Dan beberapa bulan yang lalu memang saya dapat terima yang menggunakan nama Binance. Dia cakap inilah high yield investment lah, itu. Memang dia masuk di dalam tanpa izin saya. Ya, itu yang saya tulis note dari luar negara, dalam Malaysia punya syarikat pun ada ya. Saya kata please if you want to send any, you must get the permission first. Kenalah hormat orang nak masuk rumah orang kenalah ada adab tertib ya. So itulah. So jadi saya tak pastilah nak cakap macam mana, saya tak nak komen banyak-banyak, tapi itu yang saya tahulah sebagai pengalaman pengguna. Ya, dan memang beberapa bulan yang lalu sebab semua orang tahu harga Bitcoin nak naik, harga Ethereum nak naik dan segala cryptocurrency harga nak naik di dalam tahun ini. Jadi masing-masing ni macam apa, nak cari customer lah, nak cari customer, nak buat duit yang banyak dan sebagainya. Inilah manusia yang tak bertanggungjawab dan kerana manusia-manusia yang tak bertanggungjawab ni lah terpalit pada orang-orang yang tak sepatutnya terpalit So itulah maksud saya ya. So jadi tetapi apa yang Security Commission cuba lakukan adalah yang baik. Itu saja yang mampu saya sebutkan. Okay, immediate restrict Malaysian investor from accessing Binance Telegram group. Okey, setahu saya selama saya dengan Binance tidak ada Telegram group. Ya, kalau kita nak chat, nak apa, kita kena masuk dalam website dia, dia ada live chat ataupun dia ada own chat dia sendiri, kita akan chat di sana sekiranya kita ada masalah dan sebagainya. So, yang mereka ada Telegram satu saja, iaitu channel Telegram Binance, di mana dia hanya memberi info perkembangan, contoh macam Jerman, Itali itu dia ada bagi. Dia ada masuk ataupun mungkin produk dia untuk staking, untuk staking. Tapi itu adalah Telegram channel, bukan Telegram group untuk kita bersoal jawab dengan mereka, tidak ya. So jadi kalau Binance ni dia ada dia punya own live chat
dan juga dia ada chat dia tersendiri di dalam website mereka ya, dan kita boleh tanya jika ada masalah dan sebagainya. Okay. So now kita terus kat sini. Investor are advised to stop dealing with and investing through illegal DAX tadi ya, digital asset exchange. Maafkan saya. So jadi ini adalah satu peringatan yang baik daripada Security Commission Malaysia kita ya. So jadi saya pun ada call ya, saya pergi ke Security Commission Malaysia, tapi sebab PKP ni tak adalah sesiapa yang boleh membantu saya kerana mereka bertugas di rumah from home mereka bekerja from home. Tapi saya nak ucapkan jutaan terima kasih di front desk yang sangat mulia, yang sangat baik hatinya, yang memberi saya kerjasama, berikan saya email, berikan saya phone number, so at least saya boleh berhubung terus ya, kerana pada diri saya lebih suka mendengar sendiri daripada Security Commission Malaysia, daripada mendengar orang-orang yang ketiga ataupun rumours dan sebagainya. So saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada anda di front desk di Security Commission Malaysia. Terima kasih di atas kerjasama anda dan apa yang anda bantu saya ya. Dan terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada anda yang baik hatinya, yang saya hormati ya. So itu untuk Security Commission lah ya. So jadi saya nak komen lebih mengenai Security Commission Malaysia ni, saya tak boleh. Okey, so jadi kerana apa yang saya tahu, kalau trading ni memang kita kena ada lesen, sebab selepas dikuatkuasakan pada Mei 2018 GDPR ya, maka itu adalah akta-akta baru ataupun regulator baru yang telah dikuatkuasakan ya. So alright, so ini perkongsian saya secara peribadilah ya. Okey, kalau kita cakap pasal Luno dulu ya, Luno pun sama di negara kita, tapi bezanya Luno dengan Binance, Luno memang berdaftar di negara kita ya. It's registered company in Malaysia. Sebab tu kita tengok Luno Malaysia Sdn Bhd ya. Dan semasa Luno akaun Luno dibekukan sementara oleh LHDN ya, untuk mendapatkan kelulusan Security Commission Malaysia kita ya, kita hanya tidak dibenarkan keluar masuk deposit dan pengeluaran mata wang fiat ya. Tetapi di dalam Luno transaction mata wang digital kita semua berfungsi seperti biasa. So ini perkongsian saya lah ya. So jadi macam Luno, kerana dia berdaftar di negara kita, memang wajib dia mengetahui undang-undang syarikat ataupun akta syarikat di negara kita, dan dia perlu membayar cukai kepada kerajaan kita ya. Sebenarnya bayar cukai itu elok untuk pembangunan negara kita. Dari situlah salah satu apa nak panggil tu, pendapatan negara kita untuk membuat pembangunan untuk negara Malaysia ya, daripada cukai tadi ya. So jadi alhamdulillah Luno dengan berlapang dada ya menerima apa-apa yang diminta, dokumen dan sebagainya. Malahan founder Luno pun turun ke Malaysia, dia dapatkan hikmat nasihat dan sebagainya, dan alhamdulillah sekarang Luno telah berdaftar dengan Security Commission negara kita, okay, Malaysia. Alright, so now ini contohlah saya bagi ya. So jadi selalunya dia akan efek pada pengeluaran tadilah ya, tapi saya tak tahu dengan Binance macam mana Security Malaysia kita nak buat. Itu saya tak tahu ya. Jadi saya teruskan kepada Payer dan Zapo ya. So, setelah dikuatkuasakan GDPR pada Mei 2018 GDPR ni maksud General Data Protection Regulation ya. Dikuatkuasakan pada Mei 2018 ya di Eropah, dan bukan saja di Eropah, even though malahan Facebook juga harus mengikut GDPR. Sebab tu kalau kita buat di Facebook advertising FB Ads, kita boleh nampak ada cukai.
Okey, contohlah bil kita RM100 kan dia ada tulis kat situ cukai berapa 6% ke sebagainya. So kita bayar. So, benda ni sebenarnya positif ya. So kita janganlah, terlalu apa, terlalu negatif ya, kita terima dengan lapang dada. Alright, so jadi, contoh inilah ya saya bagikan dan contohnya Payer dan Zapo ya. So sesiapa yang memang terdahulu pernah memiliki mata wang digital ya, mata wang digital, anda akan tahu apa yang saya cakap tentang Payer dan Zapo ini ya. So Payer Card telah dimansuhkan di Southeast Asia termasuk negara Malaysia oleh, Mastercard. Okey, ini adalah, kad Payer saya ya, yang menggunakan USDT ya. Walaupun dia menggunakan USDT, semasa saya buat pertukaran contohlah saya ada Bitcoin ya, dan daripada Bitcoin tadi saya nak tukar ke ringgit Malaysia. Walaupun kad ni adalah USD ya, tetapi saya boleh withdraw di mana-mana ATM di negara kita dan saya dapat duit dalam ringgit Malaysia. So, cara dia di dalam sistem saja daripada contohlah Bitcoin, kita jualkan Bitcoin tu dan kita letak dalam USD dan daripada USD tadi baru kita boleh menggunakan kad ini untuk kita, masukkan ke dalam ATM Malaysia kita di mana-mana bank. CIMB boleh, RHB boleh, Maybank boleh, Standard Chartered boleh ya. Bukan saja di negara kita Malaysia tetapi di Eropah, di Dubai. Malahan saya guna kad saya ni di merata tempat ya. Sewaktu saya di Eropah, sewaktu saya di, Dubai ya, saya gunakan kad ni untuk mengeluarkan, daripada mata wang digital saya kepada fiat currency. Ya, so jadi, saya tak dapat nak tunjuk Zapo kad saya. Zapo kad saya sebenarnya telah dicuri ya. Saya pun tak tahulah apa motif orang tu curi sebab kalau dia curi pun dia tak boleh guna juga ya. Sebab dia kena ada PIN dan PIN ni diberi hanya sekali saja. Okey, sekali saja daripada pengeluar, kad Payer ni ya. So jadi di Payer ni, kad saja yang saya sudah tidak boleh gunakan dan dia telah dimansuhkan pada Disember, end of Disember 2018 setelah GDPR dikuatkuasakan pada Mei 2018. Okey. So jadi tetapi sehingga hari ini akaun Payer saya masih ada ya, masih ada dan saya masih boleh menyimpan mata wang digital yang tersenarai di dalam Payer account saya ya, termasuk, token, stablecoin, altcoin ya. So, cryptocurrency ni dia ada 3 ya. Dia ada altcoin, stablecoin dan juga, token ya. So, jadi, ini adalah penerangan saya. Memang telah dimansuhkan tetapi sebab mereka ini adalah exchange wallet ya. Exchange wallet tu maksudnya kita punya mata wang digital itu tidak hilang sebab dia sama macam bank. Cuma mungkin, seperti Binance seperti yang kita lihat tadi adalah bahagian trading dia, features dia ya, yang tidak dibenarkan kerana dia kena mengambil lesen sama ada FCA atau SEC US punya ya, ataupun di Malaysia kita kena ambil, ikut DEX lah, tapi kita kena apa, alert on RMO so jadi, cuma saya tak pasti, how serious, security Malaysia kita kalau dia kata nak mansuhkan semua tu, saya memang tak faham, ya, saya memang tak faham kerana kalau saya baca, news-news di luar negara, seperti Jepun, UK, mereka hanya tidak benarkan on the features tu tadi, yang bahagian trading sahaja. Tetapi untuk bahagian wallet, sebab tu dia panggil exchange wallet. Ya, exchange wallet tu berbeza dengan wallet yang biasa. Wallet biasa ni dia tak ada macam, KYC, dia tak ada, GDPR ya, dia tak ikut, KYC ataupun GDPR ya, kalau wallet biasa ni.
Dia ada 2 ya, exchange wallet dan juga wallet. So kalau wallet ni dia tak minta pun kita punya data, cuma kita kena perlu ada private key kita. Kalau hilang private key tu kita tak boleh masuk lagi ya di dalam wallet kita. Itu beza dia. Kalau exchange wallet ni memang mereka akan kuat-kuasakan untuk GDPR ataupun KYC lah. Okey, so jadi kita kena IC depan belakang ataupun driving license kita, muka kita ya, nak kena selfie dan sebagainya ya. So jadi kalau ikutkan Binance memang kalau kita tak verified, kita memang tak boleh menjadi client ataupun pengguna di Binance. Sama juga di Luno ya, dan sama juga di Payer pun kita kena verified kan account kita ya. So for conclusion. Okay, for conclusion, untuk saya ya sebagai, bukan saya saja, mungkin saya bercakap kepada bagi pihak semua mata wang digital lover ataupun cryptocurrency lover ya. Saya harap akan ada satu persefahaman ya yang baik, yang positif di antara Binance dan juga Security Commission Malaysia kita ya. Dan apa yang saya harapkan mungkin satu hari nanti Binance akan berdaftar ya di negara kita ya, dan semoga terma-terma dan syarat itu diperbaiki atau mungkin boleh untuk win-win situation lah ya, win-win situation, kerana saya rasa di Binance terlalu ramai crypto lover, bukan saja daripada negara kita Malaysia, dan kita juga kena fikir negara-negara lain, rakyat-rakyat daripada negara lain yang tinggal di dalam negara kita yang menggunakan Binance ya. So jadi saya harap adalah apa maksudnya pemikiran yang terbuka ya, pemikiran yang positif ya. Saya ulangi lagi seperti kata-kata Jack Ma ya. Seperti kata-kata Jack Ma, hari ini mendung, besok hujan, lepas tu berdentam-dentum, petir dan sebagainya, guruh ya. Tetapi the sunshine will come. So itu adalah harapan saya salah seorang pengguna Binance ya. Daripada mula Binance buka, saya telah mendaftar dengan Binance sehinggalah Binance kena hacking, dan Binance apa yang saya suka, dia bertanggungjawab ya. Dia pulangkan balik kripto-kripto kita ketika masa dia di hacking dan sebagainya ya. So jadi seperti saya kata tadi, conclusionnya saya harap adalah penyelesaian baik dua hala di antara Security Commission Malaysia dan juga Binance ya, dan kita doa ya semua cryptocurrency lover di Malaysia dan juga orang-orang dari luar negara yang tinggal di Malaysia yang menggunakan Binance ya, kita doa semoga perkara ini akan dapat diselesaikan dengan baik dan segera, dan kita tak perlu susah hati atau bagaimana ya, mungkin sebab ramai di antara pengumpul mata wang digital, mungkin mereka masih baru, mereka tak tahu macam mana nak letak di mana, nak simpan di mana ya. So mungkin itulah satu-satu yang mereka ada Binance ya. So jadi semoga kedua belah pihak lah ya, Binance dan juga Security Commission Malaysia mendapat satu penyelesaian yang sangat baik, positif untuk perkembangan di masa akan datang ya di dalam dunia mata wang digital. Itu saja harapan saya, dan selebihnya saya rasa saya tak ada nak kongsilah. So jadi saya harap terurailah segala persoalan yang anda tanya kepada saya ya, dan saya juga rasa lega ya, sebabnya saya tengok email Security Commission tu .com.my, sebab setahu saya kalau dengan kerajaan dia tak akan keluar .com.my, dia akan keluar
.gov.my. So bila saya pergi ke Security Commission setelah mendapat penjelasan yang jelas bahawa Security Commission Malaysia ini adalah badan berkanun, ya. So jadi badan berkanun memang mereka tak boleh menggunakan GOV. So jadi sahlah email yang diberi dan website yang ada tu adalah sah daripada Security Commission Malaysia kita. So itu saja dari saya untuk petang ini, ya. Dan saya ingin ucapkan kepada anda semua yang melihat video saya, ya. Dan saya sekali lagi saya sungguh-sungguh ingin doakan, ya, ingin doakan pertama mendapat penyelesaian yang baik di antara Binance dan juga Security Commission Malaysia, dan yang kedua adalah untuk kita semua semoga di dalam lindungan Tuhan, ya, kita dijauhkan daripada penyakit COVID-19 ini, ya. Semoga kita boleh hidup ceria semula seperti biasa, seperti dulu, boleh bertemu sua muka, ya, dan sebagainya. So amin, ya. So itu saja, saya ingin ucapkan jutaan terima kasih kepada anda semua yang saya hormati, yang baik hatinya dan yang saya sayangi. Sekali lagi saya Noraini binti Ali daripada Kuala Lumpur, Malaysia, dan jangan lupa saya juga nak ucapkan jutaan terima kasih di front desk di Security Commission Malaysia. Terima kasih kepada anda semua yang baik hatinya, yang saya hormati dan yang saya sayangi, ya. Dan jangan lupa, ya, tekan like, subscribe dan tekan butang loceng, ya. Itu saja daripada saya Noraini binti Ali daripada Kuala Lumpur, Malaysia untuk petang ini. Sampai kita ketemu lagi di video-video yang akan datang. Bye bye.